hingga 30 September 2021 sebanyak 10 orang kes kematian dalam lokap PDRN dilaporkan. Daripada jumlah ini, 4 kematian melibatkan lelaki Melayu, iaitu 2 di Perak, 1 Pahang dan 1 Pulau Pinang. Manakala 1 kematian melibatkan perempuan Melayu di Johor. 2 kematian melibatkan lelaki Cina, iaitu masing-masing 1 di Pulau Pinang dan Kuala Lumpur. Kematian melibatkan 2 lelaki India, masing-masing dilaporkan di Melaka dan Selangor, manakala 1 kematian melibatkan warga negara asing yang dilaporkan di Sabah. Sehingga kini mahkamah telah memerintahkan 1 kes dalam proceeding inquest dan 9 kes lagi masih dalam siasatan. Berdasarkan statistik sedia ada, tidak ada sebarang diskriminasi yang berlaku terhadap mana-mana kaum semasa OKT atau orang kena tuduh berada dalam tahanan di PDRM. Saya juga ingin menjelaskan bahawa peratusan kematian dalam lokap adalah sangat kecil. Statistik kematian mengikut tahun adalah seperti berikut. Saya nak jelaskan supaya isu ini tidak lagi dijadikan isu perkauman. Jadi saya nak jelas sejelas-jelasnya supaya semua ahli-ahli yang berhormat yang membangkitkan isu ini daripada dulu orang yang berhormat, kebanyakan Menteri. Yang sama saja. Jadi saya nak jelaskan tahun 2016 daftar di lokap 113,111. Kematian dalam lokap untuk tahun 2016 5 Melayu, 1 Cina, 3 India dan 1 lain-lain bangsa dan 1 warga asing. Peratusannya hanya 0.011. 2017, 92,462 yang daftar di lokap dan kematian dalam lokap 14. 5 Melayu, 3 Cina, 4 India dan 2 warga asing. Peratusan 0.015. 2018, 91,354, 10 kematian dalam lokap, 6 Melayu, 2 India, 2 warga asing. Yang berhormat 2019, Menteri, boleh saya tanya satu soalan? 94,113, 9 orang, 6 Melayu, 1 India, 2 warga asing. Tahun 2020, 91,246, 13 kematian, 6 Melayu, 4 Cina, 2 India dan 1 warga asing. Dan pada tahun ini sehingga bulan September, 63,773, 10 kematian. Sebenarnya kematian 5 Melayu, 2 Cina dan 2 India dan 1 warga asing. Jadi tak timbullah diskriminasi kaum. Jangan dibesar-besarkan isu perkauman tentang yang kematian. Yang berhormat Menteri, boleh saya tanya satu soalan? Saya jelaskan ini untuk ahli-ahli yang berhormat bahawa kita bukan hanya nak berikan penambahbaikan tentang pengurusan lokap PDRM dengan menambah baik pemeriksaan kesihatan tahanan-tahanan melalui pelantikan panel klinik swasta. Dengan kaedah ini, pemeriksaan tahap kesihatan tahanan dapat dibuat dengan segera sebelum tahanan dimasukkan ke dalam lokap. Begitu juga dengan memasang CCTV yang telah pun kita panggil kontraknya dan telah pun kontrak pemasangan CCTV di lokap-lokap PDRN telah dipecahkan kepada 5 zon dan projek pemasangan CCTV dijangka akan selesai pada akhir tahun ini. Ini menunjukkan bahawa kita ada penambahbaikan. Dalam waktu yang sama, saya minta kepada mana-mana yang berhormat, jangan timbulkan isu ini sebagai isu perkauman. Kadang-kadang kala kerana emosi kita yang menyebabkan kita terbawa-bawa sehingga ianya boleh menjadikan sesuatu yang besar dalam negara kita. We should accept the fact that we are all here together. Kita nak itu dijadikan sesuatu yang lebih baik. Jadi yang berhormat, saya minta maaf kerana membangkitkan isu ini sebab saya dengar perbahasan yang berhormat dan saya rasa tak patut untuk dibangkitkan sebagai isu perkauman. Terima kasih yang berhormat. Yang berhormat, boleh saya sebenarnya ini bukan isu perkauman yang berhormat Menteri. Ini merupakan maaf. Datuk Speaker, betul, bagi sikit sebab kita nak penjelasan. Tak ada masalah. Yang berhormat,
Akhir sekali saya jemput Yang Berhormat Menteri di Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hak Ehwal Pengguna. Saya akan extend sehingga 8:15. Jadi Yang Berhormat cuma ada 25 minit. Ya. Kenapa tak bagi tanya Dato' soalan? Speaker minta ini jawapan bertulis. Topik penting. Speaker. Kami tak payah jawab ini di sini. Saya nak jawapan bertulis je. Masa dah habis. Masa dah habis. Faham tak? Ini bukan masa berbahas lagi. Ini masa menteri menjawab. Menteri dah jawab. Yang Berhormat, Yang Berhormat semua, saya telah tolong diam sekali ya. Saya observe 90% daripada Yang Berhormat tak ikut peraturan. Tapi saya bagi juga laluan. Hari ini Yang Berhormat Timbalan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hak Ehwal Pengguna dah dimakan masanya tinggal 10 minit saja. Saya tambah juga sampai 15 minit lagi sampai 8 suku. Tolonglah. Ikutlah peraturan. Ini rancangan Malaysia ke-12. Dasar perancangan Malaysia untuk 5 tahun ke depan, bukan yang spesifik